kau. Tadi kat ni kat burn ni kan. Kan kau depan tu kena silang je kita masuk lubang. Video itu okey. Okay. Dia boleh buat. Tak ada masa lagi nanti minggu depan. Apa kelas anak aku tak ada. Ha barulah. Ha memang lambat. Mula-mula oi. Lepas tu baru kau boleh. Dah selalu buat kan. Baru boleh cepat. Kita pun kalau tak ada silap.
Saya boleh saing. Tapi nak saing pun tak boleh. Ini kurang sebelah-sebelah ni. Suak. Aku nak tarik tok.
Stamina tak cukup. Ha? Stamina tak cukup. Stamina pula ha. Tadi monton buat tadi elok ah. Aku. Ha, aku yang pewas. Dia tu pergi West Coast aku tu. Ha. Tapi dia tak ada. Ha. Tengok ah, dia boleh potong. Dia maintain dia tu dia tu. Ha. Thank you.
Maksudnya belakang kau ni besar. Haa, untuk naik bukit. Berapa 38? 34? Ni, 52. 52 belakang? 52. 52? Haa. 11.52? Haa. Senang naik bukit. Kalau tadi macam pihak diorang kan? Haa. Dia cakap sama-sama dah, stamina tak ada. Haa, ada lama tak kayu? Ya. Atau memang tak ada stamina dua tu. Mana? Yang ni aku dah tahu macam mana, kat mana sikit. Aku tak ingat lagi. Thank you.
Kau terpeso dah. Okey. Okey. Ah.
Okay. After about 3 laps, we came back, completely gone. Uh-huh. They put disinfectant on the road, like Dettol. And it was like amazing. And so every time we pass the same lap, on it. Oh.
Finally. Oh. Depan tungkit dia nak ni tak boleh nak pakai ha.
Garden. Sama biskal eksperimen saya. Ini dia. Gak tepi ni, jalan raya kau gak.